Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين. Berkata pengarang kitab Al-Jawharul Mawhub wa Munabbihatul Qulub bagi Al-Alim Al-Allamah Al-Syekh Ali Ibn Abdul Rahman Al-Kalantani rahimahullah, mana kita masih dalam bab yang ke-19 pada menyatakan kelebihan doa, ya. Al-Babut Tasi'a Asyara fi Fadilatid Du'a. Kita sampai pada muka surat yang ke-104 dari kitab Jawi. Pada baris yang ke-16 pada baris muka surat 105, ya. Baris yang ke-17 dan setengah daripada adabnya. Kalau kitab yang Rumi muka surat 195, adab dan masa-masa yang baik berdoa, ya. Baik, ini masih lagi tentang menyatakan kelebihan doa, fadilat doa, dan pada kali ini kita akan melihat apakah adab-adab dan masa ataupun tempat-tempat serta kaifiat untuk kita berdoa, ya, supaya doa kita itu diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan doa ni adalah otak bagi ibadat, ya. Sebagaimana sabda Nabi SAW, ad-du'a'u mukhul ibadah. Dan dalam sabda Nabi SAW yang lain, ad-du'a wal ibadah. Doa itu sendiri adalah merupakan ibadah, ya. Jadi, dan setengah daripada adabnya bahawa memilih ia akan waktu yang kelebihan seperti di dalam sujud dan ketika bang dan qamat dan antara keduanya, ya. Dan pada sulus yang akhir daripada malam dan malam Jumaat dan harinya, dan waktu sahur dan 2 malam hari raya dan bulan Ramadan dan malam Lailatul Qadar dan malam nisfu Sya'ban dan awal malam daripada bulan Rajab dan malam Mi'raj, dan pada ketika melihat Baitullah dan ketika turun hujan dan tatkala datang kesusahan, pada ketika berbaris saf perang sabilillah, dan kemudian daripada sembahyang yang 5 waktu, dan kemudian daripada membaca Quran, istimewa pula pada waktu berkhatamnya
dan tatkala minum air zam-zam, dan tatkala berkokok ayam, dan pada waktu berhimpun muslimin, dan pada majlis zikir seperti barang yang tersebut pada hadis. Baik, ini antara masa ataupun waktu-waktu yang afdal untuk kita berdoa, memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertamanya dinyatakan itu di dalam sujud. Ya, dalam sujud kita tu adalah waktu yang kita ni sebagai hamba, waktu yang paling hampir kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala ketika mana kita sujud. Ya, mana kita merendahkan diri kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketika bang dan qamat, dan antara keduanya, ini selepas bang dan qamat kan kita ada doa, ya, doa selepas azan dan iqamah tu, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah. Jadi di samping tu kita boleh kaitkan doa-doa kita yang lain. Dan antara azan dan iqamah itu juga adalah waktu yang mustajab untuk kita berdoa, ya, antara waktu azan dan iqamah tu. Kemudian pada sulus sepertiga yang akhir daripada malam, sepertiga yang akhir daripada malam ni, katakanlah kalau kita bahagikan siang dan malam tu kepada 12 jam, kalau siang 12 jam, malam 12 jam, ya, daripada pukul 7 malam sampai pukul 7 pagi esok kata, kan? Jadi sepertiga yang akhir tu daripada malam tu, mana sebelum subuh tu adalah waktu yang mustajab, ya, ini waktu kita bertahajud, ya, sebelum masuknya waktu subuh itu adalah waktu yang mustajab untuk kita berdoa. Dan pada malam Jumaat dan harinya, ini malam Jumaat pun waktu yang mustajab. Ini startnya, mulanya daripada selepas maghrib malam Jumaat hari Khamis tu, ya, sampailah pada keesokan harinya, hari Jumaat itu pun adalah hari yang mustajab untuk kita berdoa, banyakkan memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan waktu sahur, ya, waktu ketika sahur, waktu sahur ni waktu yang sepertiga akhir malam tu jugalah, ya, waktu sebelum kita sembahyang subuh tu. Dan dua malam hari raya, ini malam hari raya Aidilfitri dan malam hari raya Aidil Adha, ya, malam raya tu. Dan bulan Ramadan, ini bulan Ramadan keseluruhannya adalah waktu yang mustajab untuk kita berdoa, baik di siang harinya maupun di malam harinya, ya. Dan malam Lailatul Qadar, malam Lailatul Qadar ni dalam bulan Ramadan lah, ya. Biasanya kalau malam Lailatul Qadar ni kita sibuk dengan amalan ibadah pada 10 malam yang terakhir daripada bulan Ramadan. Dan biasanya malam Lailatul Qadar ni daripada malam yang ke-21 hingga ke malam yang ke-29, pada malam-malam yang ganjil, daripada 10 malam yang akhir daripada bulan Ramadan. Dan begitu juga pada malam nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban ni artinya malam yang ke-15 daripada bulan Sya'ban, ya. Dan awal malam daripada bulan Rejab. Ini malam yang pertama daripada bulan Rejab ini, pada 1 hari bulan Rejab tu, ya, awal malam daripada bulan Rejab tu. Dan malam Mi'raj, malam Mi'raj ini juga adalah dalam bulan Rejab pada 27 Rejab. Dan pada ketika melihat Baitullah, ini juga adalah waktu yang mustajab untuk kita berdoa, ya. Ini apabila kita menunaikan umrah ataupun haji di Mekah, ya, ketika mana kita menunaikan tawaf di Kaabah tu, selepas kita dah tawaf tu kita duduk melihat Kaabah, ya, itu juga adalah waktu yang mustajab untuk kita berdoa. Begitu juga tatkala turun hujan, ya, bila hujan turun, itu juga adalah waktu yang sangat mustajab untuk kita berdoa, ya. Antara doa turun hujan, ya, Allahumma sayyiban nafi'a, kita mohon Allah Ta'ala turunkan manfaat. Dan sampai itu kita boleh doa dengan doa-doa yang lain, apa segala hajat-hajat kita. Dan tatkala datang kesusahan, ini apabila kita ditimpa sesuatu kesusahan, musibah, ya. Sebab apa? Apabila Allah Subhanahu Wa Taala kasih pada seseorang hamba tu, Allah Taala akan uji dia dengan kesusahan, ya. Jadi bila mana kita diuji dengan kesusahan, itu bermakna kita sedang dalam perhatian Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala sedang
memberikan perhatian kasih sayangnya kepada kita, ya. Jadi waktu itu adalah juga waktu yang mustajab untuk kita berdoa, minta supaya Allah Ta'ala angkat segala kesusahan kita, ya, bala musibah yang menimpa kita, dan apa juga hajat-hajat kita. Dan pada ketika berbaris saf perang sabilillah, ini ketika berjihad, ya, dalam saf perang itu juga adalah waktu yang mustajab untuk kita memohon doa apa, doa kemenangan, ya, menghadapi musuh. Dan kemudian daripada sembahyang yang 5 waktu, ini juga adalah waktu yang sangat afdal untuk kita berdoa. Ini selepas kita sembahyang 5 waktu, sembahyang yang fardu itu adalah waktu yang sangat mustajab berdoa, ya. Ada orang-orang yang setengah golongan yang dia kata doa lepas sembahyang ni bid'ah pula, ya. Jadi mungkin dia tidak mengetahui tentang fadilat-fadilat yang dinyatakan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana semua fadilat-fadilat ni ada dinyatakan di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Tempat-tempat dan waktu-waktu yang tertentu ni yang dinyatakan dalam kitab ni semuanya ada dinyatakan di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waktu yang mustajab untuk kita berdoa, minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi antara khas untuk kita berdoa ialah waktu selepas daripada sembahyang yang 5 waktu. Dan kemudian daripada membaca Al-Quran, ya. Ini sesudah kita membaca Al-Quran, tak kira lah baca satu surah ke, ya, ataupun baca sebahagian daripada Al-Quran ke, ya. Ini selepas kita membaca Al-Quran, kita boleh berdoa. Istimewa pula pada waktu khatamnya. Apabila kita dah selesai khatam seluruh Al-Quran 30 juzuk tu, itu juga adalah waktu yang mustajab untuk kita berdoa, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala akan segala hajat-hajat kita. Dan tak kala minum air Zam-Zam, ya, ketika minum air Zam-Zam kita doa, minta Allah Subhanahu wa taala memberi kita kebaikan, ya, ilmu yang bermanfaat, rezeki yang luas dan sebagainya. Dan tak kala berkokok ayam, ya. Kenapa ayam ni dia berkokok bila mana dia melihat malaikat, ya. Anjing tu dia menyalak bila dia nampak syaitan, ya. Jadi kalau ayam berkokok tu, itu juga adalah waktu yang sangat mustajab untuk kita berdoa, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pada waktu berhimpun muslimin, ini apabila muslimin berhimpun, tak kiralah, ya, di dalam masjid ke atau di luar masjid ke, ya, mungkin di padang ke, apabila muslimin berhimpun, ya, maka itu adalah waktu yang mustajab untuk berdoa. Sebab itu bila ada perhimpunan ijtima', ya, perhimpunan orang Islam, maka itu waktu yang sangat sesuai untuk umat Islam berdoa, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala kebaikan, bukan kata untuk diri kita saja, bahkan untuk kita minta kepada seluruh kaum muslimin, muslimat, mukminin dan mukminat. Kita minta kebaikan daripada Allah taala untuk seluruh umat, ya. Dan pada majlis zikir, apabila kita menghadiri majlis zikir ataupun majlis ilmu, ya, itu juga adalah majlis perhimpunan orang Islam, ya. Maka sesudah selesai majlis itu adalah waktu yang mustajab untuk kita berdoa. Dan semuanya seperti barang yang tersebut pada hadis. Maknanya ada dinyatakan dalam hadis Nabi SAW akan waktu-waktu yang mustajab untuk kita berdoa ini. Baik, itu adalah zaraf tentang zaman. Ini pada masa-masa yang tertentu, ya. Baik, pada waktu-waktu yang tertentu, di samping itu ada juga pada tempat-tempat yang tertentu yang mustajab untuk kita berdoa, ya. Tempat-tempat yang mustajab berdoa dan tempat yang mustajab seperti di dalam Baitullah, ini di dalam Kaabah. Ini kalau kita ni Allah Ta'ala bagi kemuliaan, ya, dapat kita masuk ke dalam Kaabah tu, itu adalah tempat yang sangat mustajab untuk kita berdoa. Tapi kita ni siapa lah, masuk nak kata pemimpin negara pun tak ada, anak cucu kerajaan Arab Saudi pun tak ada nak masuk ke dalam Baitullah macam mana. Melainkan kalau Allah Ta'ala nak bagi kurnia tu, dapatlah kita masuk dalam Kaabah tu, ya. Dan di dalam tawaf, ini ketika kita bertawaf, ya, kita mengelilingi Kaabah tu, itu juga adalah waktu yang mustajab berdoa. Dan pada multazam, multazam ni yang ada di sekitar Kaabah tu, dan di belakang makam Ibrahim juga yang ada di sekitar Kaabah tu.
Dan di bawah mizab. Mizab ni apa? Mizab ni tempat pancuran air Kaabah kan. Pada Kaabah tu ada tempat yang orang kata pancuran emas tu, pancur air tu kan. Kadang orang pergi tadah air tu. Itu bukan tadah air, itu tempat berdoa kat bawah tu. Ya. Nak tunggu air hujan turun, tunggu hujan lah. Ya. Tapi tempat itu adalah tempat yang mustajab untuk kita berdoa, ya. Di bawah pancuran tempat air Kaabah, pancuran air Kaabah. Dan di dalam Hajar, ini ketika kita berhadapan dengan Hajarul Aswad tu, itu juga adalah tempat yang mustajab berdoa. Dan di Telaga Zamzam, dan di Safa dan di Marwah. Ini siapa yang pernah ke Mekah tu dia tahulah kedudukan tempat-tempat ini. Dan tempat sa'i, ya, tempat kita sa'i antara Safa dan Marwah tu. Itu semuanya adalah tempat yang mustajab untuk kita berdoa. Dan pada Maulid kelahiran Nabi, yakni pada hari kelahiran Nabi, ini pada tarikh kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, di Suq Al-Lail. Ini Suq Al-Lail ni juga adalah tempat, ya, tempat di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Kalau hari ni kita tengok tempat tu, dia merupakan sebuah bangunan yang didirikan perpustakaan, ya. Itu adalah kawasan tu, Suq Al-Lail nama dia, ya. Jadi tempat tu juga adalah tempat yang diberkati Allah Subhanahu Wa Taala, tempat kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Maka di situ kalau kita berpeluang, kita pergi ziarah tempat tu, kita berdoalah, memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pada rumah Siti Khadijah, ya. Dan hari ni rumah Siti Khadijah pun dah tak ada dah, mungkin tapak dia adalah, ya. Kalau kita berpeluang ziarahi kawasan tu, kita berdoalah di sini. Dan pada Arafah dan Muzdalifah dan Mina dan segala jamrah yang 3. Ini ketika lakukan rukun haji, ya, kita pergi melontarkan batu di jamrah, ya. 3 jamrah tu, tempat kita lontar syaitan tu, ya. Di situ juga adalah tempat yang mustajab berdoa. Baik, itu adalah tempat-tempat dan masa-masa yang telah dinyatakan, yang mana kalau kita berpeluang ataupun kita diberi kesempatan untuk sampai pada tempat-tempat tersebut, ataupun berpeluang menghadapi malam-malam masa-masa yang tersebut tadi tu, maka kita banyakkanlah berdoa. Dan setengah daripadanya, yang ini dinyatakan pula tentang kaifiat-kaifiat bagaimana kita nak berdoa ni, ya, supaya doa kita itu dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan setengah daripadanya, yang ini antara kaifiatnya, ini mendahulukan air sembahyang. Biarlah kita ni dalam keadaan suci, ya. Ini kita ada air sembahyang dan sembahyang. Jangan ambil air sembahyang ni, sembahyang tak ada, ya. Biar kita ni dalam sembahyang tu juga adalah waktu yang sangat mustajab untuk kita berdoa dan berhadap kiblat. Ini bila kita nak memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala tu, antara adab-adabnya ialah kita berhadap ke arah kiblat dan mengangkat 2 tangannya hingga berbetulan 2 bahunya. Ini kita angkat tangan kita tu separas dengan bahu kita, ya. Jangan bawah sangat, letak kat bawah perut, bawah pusat pula tangannya tu. Itu tak, kurang adab lah, ya. Jadi biar kita memohon kepada Allah Ta'ala tu, angkat tangan kita, bersungguh-sungguh kita meminta kepada Allah Ta'ala tu hingga berbetulan 2 bahunya. Kemudian disapukan dengan keduanya akan mukanya. Ini apabila kita dah berdoa tu, kita sapu ke wajah kita, seperti barang yang tersebut pada hadis, ya. Ini Nabi SAW ada menyatakan tentang, ya, bagaimana nak berdoa, ya. Maka kita selepas berdoa tu, kita sapukan pada wajah kita dan mengumumkan dengan doanya akan sekalian muslimin dan muslimat. Ini doa kita tu janganlah kita hanya doa untuk diri kita sahaja, ya. Dia doa, antara doa yang mustajab ni adalah apabila kita doa untuk saudara kita yang ghaib. Saudara kita yang ghaib ni semua muslimin muslimat, tak kira lah yang ada di Malaysia ke, yang di luar negara kita ke, di mana-mana di seluruh muka alam ni, semuanya ghaib pada pandangan kita. Maknanya dia tak hadir dekat sini, kan. Jadi kita doa untuk semua muslimin, sekalian muslimin dan muslimat. Itu juga adalah merupakan adab dan merupakan doa yang mustajab. Dan serta dengan khusyuk dan tadarru',
ya. Khusyuk dan tadarru' ni maksudnya kita dengan penuh penumpuan dan penuh rasa kerendahan diri, ya. Dengan mengharapkan rahmat bantuan Allah Subhanahu Wa Taala dan merendahkan suara dengan meminta doa, ya. Jadi bila kita nak berdoa kepada Allah Taala ni, antara adab-adab dia, jangan kita mengeraskan suara. Ya Allah, bagilah aku ni kurniaan ni. Keras sangat suaranya. Jadi sebaik-baik doa tu ialah doa yang dengan khafi, ya. Sebagaimana Allah Taala nyatakan, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Doalah, meminta doa olehmu akan Tuhan kamu padahal tadarru' kamu dan perlahankan suara kamu. Ini tadarru' tu maknanya kita rendahkan diri kita dengan penuh pengharapan. Wa khufyah, khufyah ni artinya khafi, dengan penuh tersembunyi. Ini kita doa dalam hati ataupun kita doa tanpa suara kita tu jelas kedengaran pada orang lain, ya. Kata setengah daripada sulus sepertiga orang yang dahulu-dahulu, ini kata orang terdahulu, da'watus sirri afdalu min sab'ina da'watan alaniyah, ya. Bermula doa dengan sir, ini doa dengan perlahan itu terlebih afdal daripada 70 doa yang nyaring. Ini doa secara tersembunyi itu, ini dengan memperlahankan suara, ya, itu lebih afdal daripada kita doa dengan mengeraskan suara. Sebagaimana ada hadis Nabi SAW menyatakan, zikir yang khafi itu, zikir yang tersembunyi itu 70 kali ganda lebih baik daripada zikir yang mengeraskan suara. Jadi begitu juga doa ni juga adalah zikir, ya. Jadi doa kita tu apabila kita ajukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan suara yang perlahan, dengan hati kita, itu lebih melambangkan keikhlasan kita mengharap, ya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala tanpa ada riak dan sum'ah, ya. Dan setengah daripadanya duduk atas dua lututnya, yakni kita duduk macam kita duduk dalam sembahyang tu, ya, tahiyat awal tu. Dan jangan mengangkatkan matanya ke langit, jangan kita lenggak mata kita ke langit pula. Tunggu, ya. Baik, kita tundukkan pandangan kita, rendahkan pandangan kita pada ketika meminta doa, ya. Dan jangan mengangkatkan matanya ke langit pada ketika meminta doa, dan hendaklah tawasul kepada Allah dengan anbiya-Nya dan awliya-Nya dan orang yang salihin, ya. Ini antara adab, bukan kata syarat doa dah, ya. Ini antara adab-adab, ya, untuk kita mendapat doa kita tu supaya Allah Taala bagi perhatian, ya, supaya senang dimakbulkan Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu kita bertawasul dengan anbiya-Nya dan awliya-Nya dan orang yang salihin. Sebab apa? Sebab apa? Para anbiya, para awliya, para salihin ni, mereka ni ada kedudukan yang tertentu di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, yang istimewa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu Allah Taala muliakan mereka dengan kedudukan kenabian dan kewalian, ya. Dan Allah Taala beri mereka pandangan kasih sayang, ya. Jadi apabila kita mengasihi mereka, itu juga akan menarik perhatian, ya, kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala pada kita. Ini dalam kita berdoa tu, kita doa bertawasul kepada dengan para nabi, para rasul ni, bukan kata kita minta pada nabi dan para wali ni, bukan, ya. Dan tidak ada pengertian syirik apa di situ pun, tidak ada, ya. Kita tetap minta kepada Allah Taala, tapi dengan kemuliaan yang Allah Taala berikan kepada para nabi, nabi-nabi yang tertentu, ataupun nabi kita Nabi Muhammad SAW yang paling afdal untuk kita berdoa, kita bertawasul. Sebab tu bila kita berdoa, kita ada berselawat kepada Nabi SAW, ya. Sebab apa? Mereka ni ada kedudukan yang sangat istimewa di sisi Allah Taala. Apabila kita, contohnya ibaratnya lah, saya bagi ibarat contoh, macam kalau kita ni ada hajat nak minta dengan yang di Pertuan Agong, contohnya lah, ada hajat nak minta dengan Agong, ya, raja kita. Jadi kita kalau pergi sampai ke istana tu, lagi pegawai istana pula tanya, kamu ni nak pergi jumpa siapa? Kita ni, saya nak masuk, nak jumpa Agong. Kamu ada kenal ke siapa-siapa dalam nak jumpa dengan raja ni? Ya. Saya tak ada lah kenal siapa, cuma kenal ada seorang pegawai dalam istana tu, adalah saya kenal seorang. Jadi mungkin dengan sebab
kita kenal seorang ada yang jawatan dalam istana tu, maka kita pun mungkin dibenarkan masuk. Ini sebab kita sebut nama dia, saya kenal orang ni, kita mungkin akan dapat peluang untuk masuk. Ya, mana peluang untuk penerimaan doa kita tu di sisi Allah Ta'ala tu ada lebih lagi lah. Sebab apa? Kita ada sebut nama-nama orang-orang yang dikasihi, yang Allah Ta'ala beri perhatian lebih kepada mereka ni, itu para nabinya dan para walinya dan orang soleh ni, dan mendoakan bagi kedua ibu bapanya dan membaik harap kepada Allah dan mengulang-ulangi pada doanya sekurang-kurangnya tiga kali. Ini dalam kita berdoa tu jangan kita tinggalkan doa keampunan kepada kedua ibu bapa, ya, sebab itu adalah antara perkara yang sangat dituntut, ya, mendoakan keampunan untuk kedua ibu bapa, ya. Seperti mana ada sabdaan Nabi SAW, apabila matinya seorang anak Adam tu semua amalnya terputus kecuali ilmu yang dimanfaatkan, sedekah jariahnya dan doa daripada anak-anaknya yang soleh, ya. Doakan keampunan untuk kedua ibu bapa, itu juga akan menambahkan peluang untuk kita punya doa itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan membaikkan harap kepada Allah Taala. Jangan kita ada sangkaan yang buruk, Allah Taala tak terima kot doa aku ni. Jangan kita ada sangkaan itu, tapi kita kena letakkan pengharapan, ya Allah, kau terimalah permohonan aku ni, ya Allah, ya, harapan aku, ya Allah, hajat aku ni, ya Allah. Mana kita kena ada harapan yang baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, kerana Allah Taala tu maha mengkabulkan segala permohonan doa, ya, dan mengulang-ulangi pada doanya sekurang-kurangnya tiga kali. Ini juga antara adab, ya, supaya doa kita tu mustajab, ya. Jangan kita minta hanya sekali saja dan kita dah harap Allah Taala akan kabulkan kita. Ya, kita kena minta berulang-ulang, sekurang-kurangnya 3 kali. Sebab tu Nabi SAW ajar kita banyak perkara, ya, kita lakukan 3 kali. Sebab apa? Di situ ada rahsianya, hikmahnya. Kerana Allah Ta'ala suka pada bilangan yang ganjil. Kerana Allah Ta'ala itu sendiri ganjil, maka Allah Ta'ala suka pada bilangan-bilangan yang ganjil ni. Dan jangan disegerakan dengan lambat perkenannya atau berkata, telah aku meminta doa beberapa kali maka tiada diperkenannya bagiku. Ini jangan kita ada sangkaan ataupun ingatan yang buruk tentang penerimaan Allah Subhanahu Wa Taala, tentang perkenan Allah Taala itu. Sebaik-baiknya kita letakkan, serahkan kepada Allah Taala, ya. Sebab apa? Allah Ta'ala ni dia nak tunaikan ke tak tunaikan segala hajat itu kehendak dia, bukan kehendak kita. Kita berhajat je, nak menunaikan segala hajat-hajat kita tu atas kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Dan setengah daripadanya mendahulukan taubat dan mengaku dengan kesalahannya. Ini kita nak meminta kepada Allah Ta'ala ni hajat-hajat kita ni, ya, antara adab-adabnya ialah kita perlu minta ampun dulu, ya. Sebab apa? Kalau kita ni dalam keadaan kita ni banyak dosa, kadang-kadang kita dosa kita tak sedar kita ni ada dosa, ya. Ada dosa yang kita buat kita tahu, ada dosa yang kita buat kita tak tahu, ada yang dosa kita sedar, ada dosa kita tak sedar, ya. Ada yang kita tak sangka itu pun dosa, ya. Jadi sebaik-baiknya kita dahulukan dengan taubat, minta ampun kepada Allah Ta'ala, ya. Kerana Allah Ta'ala itu maha penerima taubat. Dan kita mengaku dengan kesalahan-kesalahan yang telah kita lakukan dengan seikhlas hati, ya. Ibaratnya contoh macam doa yang Allah Ta'ala ajar dalam Quran, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Apa maksud doa ni? Rabbana zalamna anfusana, ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya kami telah menzalimi diri kami. Zalamna anfusana wa illam taghfir lana, kalau Engkau tak ampunkan kami, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, kami akan termasuk dalam golongan orang-orang yang rugi, ya Allah. Kita minta ampun, rendahkan diri kita di hadapan Allah, mengakui kesalahan-kesalahan yang telah kita lakukan. Nak cerita semua mungkinlah tak mampu lah, tapi semua, ya Allah, segala kesalahan-kesalahan kami, ya Allah, Kau ampunkanlah, ya Allah. Kemudian barulah kita hadapkan segala hajat-hajat permohonan kita dengan ikhlas hati. Dan memulai dengan Alhamdulillah, ya. Ini kita mulakan
dengan pujian-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Kerana Allah Subhanahu wa taala zat yang layak untuk dipuji. Segala puji, ya, segala jenis puji-pujian hanya layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mulai permohonan kita tu dengan puji-pujian. Kita panjatkan puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala dan selawat dan salam atas junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan selepas tu kita berdoa lah. Lepas kita dah memuji Allah Ta'ala, berselawat ke atas Nabi SAW dan salam ke atas Nabi SAW, ya, minta keampunan atas kedua ibu bapa kita, ya, minta keampunan atas segala dosa-dosa kita, ya, dan disudahinya dengan dia. Ini apabila kita nak tutup doa kita tu pun dengan turutan tersebut. Ini kita selawat ke atas Nabi SAW dan salam ke atas Nabi SAW dan sudahi dengan pujian. Dan dijadikan dia pada pertengahan doanya pula. Yang ini selawat dan salam tu boleh diselitkan di tengah-tengah doa, ya. Maka apabila berhimpun segala syaratnya dan adabnya, tak dapat tiada bahawa diperkenankan dia. Nampak? Ini apabila kita lengkapkan segala syarat-syarat dan adab-adab yang dinyatakan ini, maka tidak dapat tidak peluang untuk diperkenankan doa kita tu adalah sangat makbul, kerana firman-Nya ud'uni astajib lakum. Yani Allah Taala berfirman, mohonlah doa kepadaku, berdoalah kepadaku. Jadi kita nak berdoa kepada Allah Taala ni ada adab dia. Kita nak minta kepada Allah. Allah ni dia bukan macam kawan kita, ya. Kita nak minta, bagi aku ni, kita minta macam tu, tak boleh lah. Allah ni dia Tuhan seluruh alam, bukan kata Tuhan di bumi je, di langit, di bumi, ya, di dunia dan di akhirat, ya. Jadi kita perlu minta dengan penuh adab. Allah Ta'ala Malik, ya, Allah Raja, Malikul Mulk, Raja bagi segala kerajaan-kerajaan, baik di langit maupun di bumi, ya. Jadi kita nak minta kepada Allah Ta'ala tu hendaklah dengan penuh adab, ya. Kalau kita nak minta dengan satu orang pemimpin politik pun, kita kena ada prosedur dia, nak kena tulis surat pun nak kena adab betul-betul, ya. Kalau kita nak minta dengan penguasa-penguasa, pemimpin-pemimpin pun, ya, semuanya ada adab dia, prosedur dia. Apatah lagi kita nak minta kepada Allah Ta'ala dengan permohonan kita tu, maka antara adab-adabnya inilah yang dinyatakan tadi, ya. Kita dahulukan dengan puji-pujian kepada Allah Ta'ala, selawat dan salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, mendoa keampunan untuk diri kita, taubat atas segala kesalahan, dan dengan keikhlasan hati kita minta ampun atas kedua ibu bapa kita, ya, dan kita selitkan dengan tawasul, pada kebaikan, menerusi kebaikan-kebaikan, kemuliaan yang Allah Ta'ala kurniakan pada para nabi, para walinya dan para solihin, ya. Kita memohon Allah Ta'ala tunaikan hajat-hajat kita, ya. Itu antara adab-adab, ya. Dan kita ulang permintaan kita tu, kita ulang 3 kali. Nak ulang lebih daripada 3 kali pun tak apa. Janganlah hanya dengan sekali baca je kita mengharapkan Allah Ta'ala akan kurniakan, ya. Kalau Allah Ta'ala nak bagi, dia boleh, sebab tu kehendak dia, asalkan kita minta. Tapi antara adabnya, kalau kita nak cepat segera diperkenankan, antara adab-adabnya ialah yang dinyatakan ni, kita ulang 3 kali, ya. Maka apabila berhimpun segala syaratnya dan adabnya, tak dapat tiada bahawa diperkenankan dia, kerana firman-Nya ud'uni astajib lakum, mohonlah doa kepadaku, nescaya aku perkenankan untuk kamu, sebagaimana dinyatakan dalam surah Al-Mu'min ayat 60. Dan lagi firman-Nya, ujibu da'watad da'i idza da'an, ya. Ini Allah Ta'ala menyatakan apa? Aku memperkenankan permohonan, ujibu, aku menjawab doa da'watad da'i, ya, permohonan doa, seruan doa, ya, permohonan doa orang-orang yang berdoa, idza da'an, ketika mana apabila dia memohon kepadaku. Maka diperkenankan itu pada waktu menghendaki Allah Subhanahu Wa Taala. Bila akan diperkenankan doa kita ni, permohonan kita ni? Bila Allah Taala kehendaklah, ya? Bukannya bila kita hendak. Bila Allah Taala mengkehendaki, maka Allah Taala akan perkenankan. Tiada pada waktu kita berkehendak, bukannya ikut kehendak kita, ya. Kerana ada kalanya dengan ain yang dituntut lagi bersegera. Kerana kalau Allah Subhanahu Wa Taala
berkehendak, kadang-kadang dia akan tunaikan dengan segera. Ya, apa yang kita minta tu, itulah Allah Ta'ala bagi segera pula. Nak dapatkan tahap macam tu, kena betul-betul ada hubungan yang betul-betul baiklah dengan Allah Ta'ala. Ya, selalu ada hubungan dengan Allah Ta'ala, selalu melakukan perkara-perkara yang disukai oleh Allah Ta'ala, ya, selalu buat amal-amalan yang dapat menarik perhatian Allah Ta'ala. Maka untuk Allah Ta'ala tunaikan hajat-hajat hamba itu tidak ada mustahil. Dan ada kalanya ditakhirkan dia kerana hikmahnya. Mungkin kadang-kadang kita minta tu tak dapat sekarang, tak dapat waktu yang segera, tapi mungkin untuk satu tempoh jangka masa yang tertentu ditakhirkan, dilambatkan sikit. Dan ada kalanya dengan yang lain daripada yang dituntut. Ini kita minta kebaikan yang lain, tapi kebaikan lain pula yang Allah Ta'ala berikan. Ya, kenapa? Itu semua ada dalam hikmah pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin kalau Allah Ta'ala bagi apa yang kita minta tu mudarat untuk kita, ya, ada keburukan untuk kita untuk pada ketika yang lain, tapi Allah Subhanahu Wa Taala gantikan dengan apa yang kita minta tu dengan perkara yang lain. Ya, sekira-kira ada pada yang lain itu terlebih maslahah baginya. Kenapa? Mungkin Allah Ta'ala tahu, ya, Allah lebih mengetahui apa yang Allah Ta'ala kurniakan itu adalah terlebih baik untuk kita. Ya. Dan ada kalanya dengan ditolakkan daripadanya akan kejahatan dan bala hendak datang atasnya. Ini kita minta kebaikan-kebaikan yang tertentu, tapi Allah Subhanahu Wa Taala, ya, kurniakan dengan perkara yang lain, itu dengan bentuk yang lain. Mungkin kita minta kebaikan-kebaikan tertentu, tapi Allah Subhanahu Wa Taala beri kita dengan ditolakkannya daripada kita kejahatan-kejahatan ataupun bala yang mungkin akan menimpa kita. Ya. Dan ada kalanya dengan disimpankan pada akhir akan terlebih afdal baginya. Ini mungkin tak dapat di dunia ni, tapi Allah Ta'ala akan kurniakan dalam kehidupan akhirat nanti. Tapi walau bagaimanapun, apa yang kita minta itu, ya, Allah Ta'ala akan menjawab. Allah Subhanahu Wa Taala akan perkenankan dalam bentuk apa? Ini kadang-kadangnya mungkin dalam bentuk apa yang kita minta tu dan segera. Kadang-kadang apa yang kita minta tu kita dapat juga, tapi bukan segera, lambat sikit. Ya, kadang-kadang apa yang kita minta tu lain, Allah Taala kurniakan barang yang lain, tapi perkara yang lebih memberi manfaat untuk kita. Ya, kadang-kadang Allah Subhanahu Wa Taala akan beri dalam bentuk Allah Taala hindarkan bala musibah. Ya, dan ada kalanya mungkin kita tak dapat di dunia, tapi Allah Ta'ala akan kurniakan dalam kehidupan akhirat. Semuanya dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Serta bahawasanya memperkenankan itu dikaitkan, ini bertakluk dengan masyiah Allah Ta'ala. Masyiah ni apa? Kehendak Allah Ta'ala. Ya, seperti barang yang menunjukkan atasnya oleh firman Allah Ta'ala, fayakshifu ma tad'una ilaihi insya'a. Ya, dan membuka Allah Ta'ala akan barang yang mendoa mereka itu kepadanya jika menghendaki ia. Yang ini Allah Ta'ala akan kurniakan apa yang kita minta itu sesuai dengan apa yang Allah Ta'ala kehendaki. Ya. Maka ayat ini mengkaitkan bagi itlaq dua ayat yang terdahulu. Ini ayat yang Allah Ta'ala nyatakan ud'uni astajib lakum, berdoalah kepadaku nescaya aku perkenankan untuk kamu. Ini Allah akan perkenankan untuk kita tu dengan kehendak dia. Bila Allah Ta'ala nak perkenankan, itu kehendak dia. Sama ada dia nak bagi kita tunai waktu kita minta tu, lepas minta terus dapat ke, ataupun selepas sebulan ke, lepas seminggu ke, lepas tahun ke, itu semua dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga Allah Taala nyatakan ujibu da'watad da'i idza da'an, aku menjawab, memperkenankan permohonan orang yang berdoa tu. Bila Allah Taala akan perkenankan, itu semua dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak tahu, ya. Baik, itu seperti yang tersebut di dalam Hasyiah Al-Baijuri. Baik, berdoa tidak membelakangi qada Allah Ta'ala. Ni habis masa ni, macam mana pengusi boleh ke sambung sikit? Sikit lagi boleh, ya? Jadi berdoa tidak membelakangi qada Allah Ta'ala. Yang ni qada Allah Ta'ala ni segala ketentuan-ketentuan yang Allah Ta'ala dah tetapkan. Ya. Yang ni sebelum kita ni dilahirkan ke bumi ni, semuanya qada ketentuan kita ni semua Allah Ta'ala dah tuliskan waktu kita dalam perut ibu kita lagi. Ya, di Lauh Mahfuz lagi Allah Ta'ala dah semuanya telah tertulis, semuanya qada ketentuan Allah Ta'ala ni. Ya, berdoa ni tidak membelakangi qada Allah Ta'ala. Maknanya kita berdoa tu macam kita minta benda yang lebih pula daripada apa yang Allah Ta'ala dah tentukan. Tidak, sebenarnya semuanya itu ada dalam ketentuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, maka jika dikata orang, apa faedah doa?
serta bahawasanya qada Allah Ta'ala tiada dapat ditolakkan dia. Ini kalau qada ketentuan Allah Ta'ala tu tak ada siapa pun yang dapat menghindarkannya, tak dapat menolaknya, maka apa faedah kita nak berdoa lagi? Kalau kita berdoa pun apa yang Allah Ta'ala dah tentukan itu juga yang akan berlaku. Ya tak? Jadi apa faedah kita berdoa? Maka jawabnya, maka ketahuilah olehmu bahawasanya setengah daripada qada Allah itu menolakkan bala dengan doa. Ya. Jadi antara ketentuan yang Allah Ta'ala dah tetapkan, ya, dalam qada ketentuannya ialah Allah akan menolakkan bala dengan perantaran doa. Ya. Begitu juga macam Allah Ta'ala akan menghindarkan musibah dengan doa, ya. Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadikan doa itu sebagai asbab untuk Allah Ta'ala tolakkan bala, ya. Maka doa itu sebab bagi menolakkan bala, nampak? Dan mendapat rahmat. Seperti bahawasanya perisai apilan itu sebab bagi menolakkan senjata seteru, ya. Ini kalau kita nak dalam berperang tu, ketika melawan musuh tu, kita perlu ada perisai bagi menolakkan senjata seteru. Ini senjata musuh tu. Ya, sebab apa Allah Ta'ala jadikan perisai itu sebagai sebab untuk kita menolak senjata yang dilontarkan oleh musuh-musuh. Dan air itu Allah Ta'ala jadikan sebagai sebab bagi mengeluarkan tumbuh-tumbuhan, ya, daripada bumi. Maka demikianlah juga doa, ya. Ini doa ini adalah antara sebab, ya, untuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala tunaikan segala apa yang kita hajati, baik hajat-hajat yang baik ataupun untuk menolakkan bala dan musibah, ya. Sebagaimana makan itu Allah Ta'ala jadikan sebagai asbab, ya, untuk memberi kita kenyang, ya. Ubat itu Allah Ta'ala jadikan asbab sebagai untuk menyembuhkan sakit kita, ya. Jadi, dan tiada daripada syarat mengaku dengan qada itu bahawa tiada menanggung akan senjata. Jadi, dan tiada daripada syarat mengaku dengan qada itu bahawa tiada menanggung akan senjata. Ini walaupun kita tahu Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu, ya, telah menetapkan segala sesuatu, ya, maka kita pun tak payah nak buat apa-apa dah, ya. Itu bukan cara dia, ya. Ini kita perlu ada tindakan daripada pihak kita untuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya, jadikan akibat-akibat yang tertentu, ya. Mana kalau kita nak anak, nak kena menikah lah, ya. Ini menikah pun tak nak, kahwin pun tak nak, macam mana nak anak, ya tak? Jadi semua itu adalah sebab, dan daripada sebab itu akan muncul akibat. Dunia ni adalah darul asbab. Mana segala tindakan-tindakan yang tertentu itu akan menghasilkan kesan-kesan yang tertentu. Jadi itu semuanya adalah ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala, ya. Kalau tidak, Allah Ta'ala tak adalah cipta makanan-makanan ni semua untuk kita, buah-buahan ni semua, ya. Sebab apa? Itu semua adalah sebab untuk kita ni terus kekal hidup, dapat makanan, dapat nutrisi-nutrisi, zat-zat untuk kita terus meneruskan kehidupan kita. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, wal ya'khudhu aslihatahum. Nampak Allah Ta'ala nyatakan, dan hendaklah mengambil mereka itu akan peliharaan mereka itu dan akan segala senjata mereka itu. Ini Allah Ta'ala suruh kita memelihara diri kita dengan perisai-perisai ke ataupun dengan senjata-senjata kita untuk melawan musuh. Jangan kita pergi dengan tangan kosong je dengan harapkan bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu bukan cara dia, ya. Kerana Allah Ta'ala mentakdirkan pekerjaan dan mentakdirkan sebabnya. Jadi itu semua ada hikmah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik yang dimustajabkan doanya dan setengah daripada orang yang dimustajabkan doanya, iaitu orang yang mudtar. Mudtar ni orang yang dalam menghadapi kesusahan, ya. Ini orang yang dalam ditimpa kesusahan, janganlah dia cepat mudah berputus asa. Sebaliknya dia hendaklah lebih kuat memohon, lebih banyak memohon, berdoa kepada Allah Ta'ala. Sebab apa? Orang yang dalam kesusahan itu, dalam pandangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya, dalam ujian Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala mendengar permohonan-permohonan orang yang ditimpa kesusahan itu.
Dan orang yang dalam keadaan keluh kesah, ya, dengan sebab kesusahan ataupun musibah yang dihadapinya, dia keluh kesah, maka Allah Subhanahu Wa Taala juga akan memperkenankan doa orang yang dalam keadaan kesusahan ini. Dan ibu bapa mendoa bagi anaknya, ini adalah doa yang mustajab, ya. Ibu bapa jangan lupa doa untuk anak-anaknya, khasnya sekarang ni dalam musim peperiksaan ni, anak-anak kita yang sedang mengambil peperiksaan baik UPSR ke ataupun yang ambil PT3 ya, yang tingkatan 3 tu, peperiksaan tingkatan 3 tu. Jadi kita doalah supaya Allah Subhanahu Wa Taala, ya, bagi mereka kejayaan dalam peperiksaan mereka. Anak saya 2 orang, seorang tingkatan 3 ada, seorang ambil periksa, yang seorang darjah 6 pun ada, ya. Jadi kita sama-sama doa pada mereka yang ada anak-anak sedang menghadapi peperiksaan ataupun cucu-cucu yang sedang menghadapi peperiksaan ini. Kita doalah supaya mereka, Allah Ta'ala beri kejayaan dalam peperiksaan mereka, ya. Dan imam yang adil, doa daripada imam yang adil, ya, ini juga adalah mustajab. Dan orang yang soleh, doa orang soleh ni juga adalah mustajab, ya. Dan anak yang berbuat bakti bagi kedua ibu bapanya, ya, doa anak-anak ni juga adalah mustajab, ya. Sebab anak-anak ni, mereka ni kurang buat dosa, nak bandingkan dengan orang yang dah dewasa ni, macam-macam jenis dosa dah terlibatnya, ya. Tapi anak-anak yang kecil ni yang banyak buat kebaktian pada kedua ibu bapanya, ya, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan mustajabkan doa mereka. Dan orang yang dalam keadaan musafir, ya, dalam perjalanan, ya, yang diharuskan oleh syarak, dan orang puasa pada ketika berbukanya, itu adalah waktu yang sangat mustajab untuk kita berdoa. Baik, insya-Allah akan dinyatakan lagi tentang faedah-faedah berdoa ni, ya, dan ke doa-doa yang baik untuk kita amalkan, untuk kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti kita akan lanjutkan pada kuliah yang akan datang, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kita manfaat dengan apa yang kita telah baca ni, apa yang kita dengar ni, supaya Allah Subhanahu Wa Taala beri kita kebaikan dan beri kita taufik untuk kita memperbanyakkan berdoa, memohon kepada Allah Taala, ya. Jangan kita ada ragu-ragu ataupun syak wasangka dengan rahmat kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebaiknya kita hendaklah bergantung penuh dan memberi pengharapan yang sepenuhnya, ya, keyakinan yang sepenuhnya dengan kudrat Allah Subhanahu Wa Taala, bahawa Allah Subhanahu Wa Taala Maha menunaikan, menjawab segala permohonan doa, ya. InsyaAllah ada apa-apa nak tanya tentang perkara doa ni? Ada apa-apa nak tanya tak? Ya. Ya, semua dah faham lah kot tentang doa ni, ya. Semua orang biasa berdoa, ya. Tapi kita tingkatkanlah doa kita tu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan hanya kita doa untuk kepentingan diri kita saja, ya. Sebaik-baiknya kita doa, kita umumkan doa kita tu untuk seluruh kaum muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, ya, baik yang masih hidup maupun yang sudah meninggal dunia, ya. Untuk kedua ibu bapa kita, ya. Banyak perkara yang kita boleh doa sebenarnya, ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita manfaat. Boleh. Jadi dalam doa tu, kita adalah apa-apa yang kita nak buat, doa dulu ke atau kita buat dulu baru kita doa? Dia nak doa dulu pun boleh. Sebaik-baiknya kita doa dululah kalau kita nak buat apa-apa tu kan. Kita doa dulu, minta dengan Allah Ta'ala, ya Allah, aku ada hajat ni sekian ni, aku nak buat pekerjaan ni. Kita minta dengan Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala permudahkan urusan kita, ya. Lepas tu bila kita dah berdoa tu, kita buatlah apa yang Allah Ta'ala ilhamkan kita, bagi kederat untuk kita usahakan benda tu. Selepas tu pun afdal untuk kita berdoa, ya Allah, aku dah buat ni sekian ni, ya Allah, sebagaimana yang dituntut, ya Allah, ya, sebagai asbab, ya. Maka yang akan menunaikan, yang akan bagi keberkatan, manfaat daripada apa yang dibuat ni, Allah, atau bagi keuntungan apa perniagaan yang aku usahakan ni, Allah, Kau bagilah kebaikan-kebaikan. Maksudnya kita boleh doa. Sebab doa ni dia tidak ada had, tidak ada batas, ya. Baik sebelum kita nak melakukan pekerjaan ke,
sesudah melakukan pekerjaan ke, waktu kita sedang melakukan pekerjaan tu pun kita boleh berdoa dalam hati kita, ya Allah permudahkanlah urusan aku ni, perniagaan aku ni, kerja buat aku ni, ya Allah, ya. Boleh insya-Allah, sebelum pun boleh, selepas pun boleh, ya. Ada apa-apa lagi nak tanya? Ya, cik. Pakcik dia tanya apa, kita usaha tak ada, doa saja. Macam mana tu? Ya. Ya, sebenarnya doa ni juga adalah satu usaha, pakcik. Ya, doa itu juga adalah satu usaha. Ya. Mana kalau kita mampu berdoa, kita berdoa. Kalau kita mampu berdoa dan berusaha, itu lebih bagus. Ya. Mana sebaik-baiknya kita berdoa dan berusaha, itu yang sebaik-baiknya lah, ya. Berusaha dengan doa, ya. Kalau kita hanya berdoa saja tanpa usaha, ya, pun boleh juga sebenarnya. Sebab apa? Allah Subhanahu Wa Taala ni suruh kita berdoa. Ya, doa tu yang paling utama. Doa tu adalah otak bagi pengabdian kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita hanya usaha je tak mampu berdoa, itu kurang manfaat lah, kurang baik lah. Maknanya kita ni mengkebelakangkan kudrat Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Kalau kita sebaik-baiknya kita berdoa dan kita berusaha. Maknanya kita lakukan dua-dua tu. Maknanya kita berdoa minta kepada Allah Taala dan kita ambil tindakan asbab, ya. Maknanya sebagai hamba ni kita kena melakukan sesuatu perbuatan asbab untuk apa yang kita hajatkan tu, ya. Macam kalau kita minta doa, ya Allah bagilah aku kenyang, ya, makan tidak, ya, boleh, ya. Ada orang macam tu, makanan tak ada, apa, doa boleh, doa, ya Allah lapar, ya Allah, Allah akan bagi, ya. Tahan lapar tu boleh. Allah dia ni maha berkuasa sebenarnya. Kalau kita tak mampu nak buat apa, dah tak ada daya apa, ya Allah nak buat apa, doa, ya Allah, ya. Bukan semua orang mampu untuk ambil tindakan-tindakan usaha. Kadang-kadang kita ni tak tahu macam mana, apakah kita patut buat, ya. Kita hanya mampu berdoa saja. Doa je lah. Sebab doa tu adalah perintah Allah Ta'ala. Buat tu belum perintah lagi, ya. Doa tu perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bila kita dah berdoa, insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan gerakkan kita, akan ilhamkan kita, ya, akan bagi kita petunjuk, hidayat untuk apakah tindakan yang sewajarnya untuk kita ambil, ya. Tapi kalau kita tak mampu nak buat apa-apa dah, tak tahu tindakan apa yang kita mampu buat dah, tak tahu apa usaha nak buat dah, yang kita mampu apa? Doa je lah. Doa je lah, ya. Macam sekarang ni, contohnya macam rakyat, umat-umat Islam yang dizalimi, ya, dizalimi. Apa usaha mereka boleh buat? Apa dah kena halau habis daripada negara, kena bunuh habis semua. Apa mereka boleh buat lagi? Doa je lah. Nak suruh mereka angkat senjata, baru nak pegang je dah kena dah, ya. Apa nak buat lagi dah? Macam orang Palestin kena halau daripada bumi mereka sendiri. Apa mereka boleh buat? Doa lah, ya. Nak buat apa lagi dah? Ambil tindakan sikit je dah kena tembak dah. Nampak? Tak mampu nak buat apa dah, tindakan tak dapat nak buat apa dah. Jadi hanya mampu berdoa, kita berdoa lah. Kalau kita mampu berdoa dan buat tindakan, kita buat kedua-duanya, itu lebih afdal, ya. InsyaAllah, ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita kekuatan, taufik untuk kita memperbanyakkan doa kita, ya. Macam ibaratnya Nabi SAW, ya. Nabi SAW, apa yang ada pada daya Nabi SAW dalam dia nak menyampaikan dakwah tu, dia pergi ke Taif, ya, nak buka markas kat sana, ya. Orang sana baling batu lagi, ya. Usaha dah. Dia pun mengaku, ya Allah aku tak daya nak buat apa dah Allah. Aku nak bagi mereka faham pun mereka tak faham, ya Allah. Kau bagilah hidayat pada mereka, ya Allah. Sebab Allah dia boleh bagi hidayat pada mereka. Selepas tu orang Taif pula masuk Islam. Allah Subhanahu Wa Taala bagi hidayat pada siapa yang dikehendaki, ya. Dan Allah Taala boleh sesatkan kepada siapa yang dikehendaki. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala Maha berkuasa. Jadi kita perlu ada pergantungan penuh dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan doa kita tu. Itu yang paling utama, ya. Jangan kita membelakangkan doa dengan kita mendahulukan tindakan kita semata-mata. Jangan kita rasa kita punya tindakan itu dah cukup untuk kebaikan untuk diri kita, ya. Belum tentu lagi. Kadang-kadang tindakan kita tu akan mendatangkan mudarat untuk diri kita sendiri, ya, kalau kita tidak ada penyerahan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebaik-baiknya
Kita berdoa dan kita berusaha. Mana usaha kita tu selari dengan apa yang kita minta lah. Ya Allah, kurniakanlah aku isteri yang solehah contohnya. Ya Allah, kita kenalah ada, cari-carilah apa calon-calon ke apa ke, mana adalah usaha kita buat juga. Jadi itu yang sebaik-baiknya. Tapi kalau calon apa pun tak ada, muka pun dah tak cantik, tak handsome, ya, siapalah nak kahwin dengan aku ni, ya Allah. Muka pun tak handsome, ya, harapkan Allah Ta'ala bagi jodoh lah Allah, ya. Ada juga orang dia bila doa, ya Allah, ya. Tapi bila Allah Ta'ala nak bagi, dia tak payah usaha, nanti orang akan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan aturkan, ya. Itu semua dengan ketentuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi janganlah kita merasa ragu-ragu dengan kudrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang penting itu adalah doa, ya. Sebab doa itu adalah otak bagi pengabdian kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, insya-Allah. Wallahu a'lam wa ilmuhu atam. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Kita doa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana zidna 'ilma, Rabbana zidna 'ilma, Rabbana zidna 'ilma. Allahumma ahyina bihayatil ulama wa amitna bimauti syuhada wa hsyurna fi zumratil awliya wa adkhilna al-jannata ma'al anbiya alaihim wassalatu wassalam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.